Okay, tadi tak sempat nak explain sebab kelam kabut. So, the key to speciation adalah kunci kepada proses pembentukan spesies baru ialah the new species arise when they cannot interbreed from the previous species. They are reproductively isolated. Contohnya ada satu spesies A. Now disebabkan adanya geographical barrier yang memisahkan spesies A, now some of the species A become species B. Bila species B try untuk breed dengan spesies A tidak berlaku, tidak menghasilkan apa-apa, maksudnya sekarang they are reproductively isolated. Barulah kita boleh kata, okay, species B adalah new species. Okay, a species can only reproduce among themselves. They cannot be with other species. Maksudnya sekarang kalau saya bagi contoh tadi, species B hanya boleh breed dengan spesies B saja, tidak boleh breed dengan spesies A walaupun asal usulnya adalah daripada satu keturunan. Itu yang dikatakan they are reproductively isolated. Okay, itu adalah key to speciation. Contohnya human memang tidak boleh breed dengan horse lah. Kalau boleh tu something is weird, memang takkan berlaku, Tuhan tak benarkan. Okay, saya harap awak faham the key to speciation and awak faham apa yang dimaksudkan dengan reproductively isolated. Okay. Next, kita nak tengok the second type of speciation yang kita panggil sympatric speciation. Sym means sama, okay, together. Symbiosis, hidup bersama. Biosis means hidup. Sym means sama, hidup bersama. Sympatric means berada dalam satu daerah. Okay, itu adalah sympatric. Kalau allopatric means dia terpisah daripada satu ruangan, daripada satu tempat. So, maksudnya sekarang untuk sympatric speciation itu berlaku bila the two group of the same species live in the same geographical area, but they evolve differently until they can no longer interbreed and are considered different species lah. Maksudnya sekarang speciation tadi takes place in geographically overlapping population. Berbanding dengan allopatric, perbezaan dia adalah untuk allopatric speciation take place in a geographically separated population. Berbeza, okay? Okay, nanti kita akan tengok contoh. Cuma saya nak tunjuk bahawa it is may caused by spontaneous mutation in an individual. Dalam 10 individu itu, satu tu termutasi hidup dan fertile. Dia produce pula another new individu yang tak lain, yang tak sama macam individu yang dalam grup dia. Maksudnya sekarang ada sudden changes dalam diri dia. Okay, itu yang dikatakan spontaneous mutation in an individual. And the individual akan survive and reproduce until next generation is produced, and they are genetically different from, cannot interbreed from the previous individual. Contohnya adalah polyploidy. Okay, sympatric speciation take place in some plant by a mistake during cell division, iaitu non-disjunction. Awak jangan tinggalkan chapter 3. Okay, ini memang dia akan kait dengan chapter 3. So, instead of separating the newly double chromosome during the division stage, some cells in this plant akan retain both set of chromosome, adanya non-disjunction, giving 4 set of homologous chromosome instead of 2. Okay, itu adalah antara puncanya, adanya non-disjunction ketika sympatric speciation. Contoh lain adalah adanya preferred mating. Okay, I suka di certain individu yang menyebabkan I dengan dia je yang akan share genetik, I tak suka orang lain. That's why akan adanya changes in the gene. Sekiranya you pilih you punya pasangan ataupun preference in mating, dan juga the source of foods yang akan somehow influence macam mana seorang pula seekor binatang tu untuk mate dengan dia punya partner lah. Okay, kita akan tengok contoh dalam apple flies lah. Ini yang dikatakan sympatric speciation dalam satu kawasan yang sama. Somehow ada satu bunga tadi, okay, di few flowers, dia ada berlakunya mutation. Okay, this mutation somehow, okay, berlakunya mutation dari non-disjunction menyebabkan dia warna oranye. Tetapi this hybrid somehow dia sterile sebab dia punya chromosome number dia tidak ada homologous chromosome. Tetapi walaupun begitu, dia masih boleh reproduce asexually. Bila dia boleh produce asexually, dia tetap akan increase in number, cuma tidak ada berlakunya fertilization. But somehow berlakunya bila adanya fertilization antara diorang ni means that F1 cross F1, diorang dah akan double dia punya chromosomes. Now new species akan form. Bila new species form and bila diorang
digabungkan sekali dengan pokok yang lain, bunga yang kuning dan bunga yang merah, this bunga yang oranye diorang cannot interbreed. Barulah dia dikatakan new species. Okay? Dan hasil daripada ini, okey, boleh nampak dalam contoh yang diberikan dia adalah disebabkan adanya allopolyploidy itu berlaku. This one kita panggil allopolyploid. Kita akan tengok later in hybridization. Okey. Cuma ini adalah dia punya tema dia adalah berlakunya perubahan genetik, allele dan sebagainya within the same geographical area. Tidak ada melibatkan dia dibawa keluar pun, tidak. Dia random changes tu berlaku dekat dalam kawasan yang sama. Lama kelamaan diorang cannot interbreed, means that dia akan menjadi spesies yang barulah. Contohnya adalah this apple and hawthorns. Okay, basically kita akan cuba awak baca kisah ni. Firstly, awak boleh nampak dekat gambar yang diberikan, okay, ada satu pokok hawthorns dan juga satu pokok apples. Okay, diorang ni duduk bersebelahan dalam satu area yang sama. Okay, cuma awak boleh nampak awal-awal there were only a species of hawthorns flies that laid eggs on hawthorn fruits in America. Awal-awal hanya ada pokok hawthorn saja, and this hawthorns pula akan ada di satu fly yang kita panggil hawthorn flies lah. This lalat hawthorn ni memang dia suka this buah dan dia akan lay eggs dekat situ. Okay? Cuma however 200 tahun lalu domestic apples were introduced to America and colonized the same area with hawthorn. Somehow dekat pokok hawthorn ni datanglah pokok apple orang Amerika ni bawa. Now, some of the hawthorn flies dia akan begin to lay eggs on apple tree. Some of the hawthorn tu dia dah suka pula dekat apple. Okay, daripada hawthorn ni dia pindah kepada apple. Okay. On the other hand, what happen is that bila dia akan berpindah kepada dia berpindah kepada apple tree, maksudnya sekarang dia akan makan apple tu lah, itu je cerita dia. So dia suka makan apple, this hawthorn flies. Awal-awal hawthorn flies ni dia akan makan buah hawthorn, tapi disebabkan ada apple, dia dah some of them dah suka kepada apple, dan bila dia makan dia juga akan lay eggs lah. Okay, ada sort of food dekat situ. Cuma cerita dia sekarang, flies ni pula dia memilih. Okay, yang female dia akan pilih husband yang dekat buah yang sama. Female generally akan choose to lay eggs on the type of fruit they grew up in. Okay, female ni dia akan bertelur dekat buah yang, let's say dia ditelurkan di buah apple, so dia suka untuk bertelur di buah yang sama. Itu maksud dia. Okay, manakala pula this yang jantan pula dia suka cari female, dia suka cari wife yang juga berada di buah yang sama. Okay, they tend to look for mates on the type fruit they grew up in. Yang laki ni suka buah, laki ni suka flies. Macam nak cakap laki ni yang lebah pula. Lalat jantan ni dia suka untuk pilih pasangan dekat buah yang dia membesar. Macam itulah cerita dia. Sama juga macam female ni. Female ni pula dia akan bertelur dekat buah yang dia ditelurkan. Dia ditelurkan dekat situ, dia pun nak telur kat situ. Male ni pula kalau dia ditelur kat situ, dia membesar dekat pokok itu, dekat buah itu, dia pun nak cari pasangan daripada pokok yang sama. Maksudnya sekarang, sekiranya if the flies grew up on apple trees, the male and female would mate with partner present on apple tree. Sekiranya, okay, this lalat jantan dan lalat betina itu memang diorang grow dekat apple tree dan diorang pun akan makan apple, means that diorang akan pilih dekat pasangan dekat yang grow up dekat apple tree saja. Dan kalau ada satu fly ni dia membesar dekat buah hawthorn dan male tu pula pun suka dia pun grow dekat hawthorn, so dia akan jadi pasangan yang dekat buah hawthorns. Means that tidak adanya satu lalat jantan pergi cari lalat betina dekat buah hawthorn. Lalat jantan dari apple pergi dekat pokok apple cari pula lalat betina dekat buah hawthorn. Tidak, diorang prefer pasangan daripada tepat pokok dekat buah yang diorang grew up daripada dulu. Okay? Sama juga macam you. Contoh, you asal Sabah, you suka orang Sabah, you tak nak orang lain. So, you prefer untuk kahwin dengan orang Sabah. Macam tu je cerita dia. Okay? Sama juga macam jantan. Okay? Yang jantan pun suka nak cari cewek yang daripada Sabah. Okay? So, you nak cari orang Sabah. Tak kisah orang Kelantan ke orang apa, tak nak, you tak pandang. Okay? Itu yang dikatakan preference on mating. Okay? Lama kelamaan yang what happen is that bila diorang ni adanya preference in mating, diorang hanya akan
diorang akan pass the genes among themselves saja. Okay, this hawthorn flies yang grow dekat apple, diorang akan the gene pool akan circulate around them saja. Okay, dan lama kelamaan what happen is that the gene flow between the population akan reduced only and is excluded only to the fruit yang diorang grow itulah. Okay, what happens is that even in living in the same area, they met with partner from the same tree. After hundred of years, apa yang berlaku adalah, awak boleh nampak mereka kalau dulu this fly ni dia grew up dekat hawthorn, now dia dah prefer dekat apple, lama kelamaan berlakunya mutation dan sebagainya. These flies dia dah become apple flies instead of hawthorn flies. Tetapi asal usulnya mereka adalah daripada satu keturunan yang sama, iaitu daripada hawthorns tadi. But disebabkan adanya introduction of apple 300 years ago dan some of the hawthorn flies ni dia berpindah kepada apple, mate pula dengan orang dengan fly yang grew up dekat apple juga, lama kelamaan memang adalah berlakunya speciation dekat situ. Okay, after 100 of years, as a result a new fly species emerged, the apple flies. Okay, instead of hawthorn flies. The apple flies akan emerge as a result of sympatric speciation lah. Okay, ini disebabkan adanya preference in mating dan disebabkan source of foods juga adalah difference, dan the location where they grew up and they lay eggs juga memainkan peranan dalam sympatric speciation selain daripada random changes. Okay, preference in mating, source of foods, and diorang punya the place they live and grew up in lah. Okay, that's why adanya speciation. Daripada hawthorn flies, now dah ada dua jenis flies, iaitu hawthorn flies dan apple flies. Okay, in conclusion, okay, ini adalah conclusion dia. Untuk allopatric speciation melibatkan geographic separation akan restrict the gene flow, manakala in sympatric speciation berlakunya biological factors, okay, berlakunya chromosomal changes dan juga adanya non-random mating. Bila kata non-random mating means ada preference mating, menyebabkan speciation itu berlaku dalam satu area yang sama. Berbanding dengan allopatric speciation, bila you terpisah, automatic you memang tak akan berjumpa, you akan berlakunya mutation dekat you sendiri, you tak akan berlaku dekat kawasan sama. So that's why you akan ada new species, itu adalah allopatric speciation. Cuma sympatric dekat dalam kawasan yang sama, berlakunya perubahan gene itu secara random dan sebagainya, dan itu yang dikatakan sympatric speciation. Okay, now in the next section kita akan nak tengok apakah factors yang akan menyebabkan speciation. Okay, basically kita dah cover, cuma kita akan nak tengok into more detail lah. Alright, ini adalah type untuk the two modes of speciation, allopatric and sympatric. Cuma kita nak tengok what are the factors yang influence the speciation. Tak kisahlah dekat allopatric ataupun sympatric, iaitu isolation, genetic drift, hybridization and adaptive radiation in the next lecture. Okay.